Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh dan salam sejahtera. Di kesempatan ini saya ucapkan terima kasih, selamat datang buat anda semua, ada yang hadir di kalangan ketua-ketua jabatan kerajaan, ketua-ketua agensi kerajaan, rakan-rakan dari penggiat seni tempatan, artis-artis, pelakon-pelakon, penyanyi-penyanyi, amatur maupun profesional. Anda diraikan malam ini bersempena dengan Majlis Semarak Seni sambutan 10 tahun Port Ipoh. Umumkan ketibaan Yang Berhormat Dato' Noli Ashlin binti Dato' Mohamed Razzi, Pengerusi Jawatankuasa Perumahan Kerajaan Tempatan dan Pelancongan Negeri Perak, merangkap ahli lembaga pengarah port, bersama-sama dengan Yang Berhormat Dato' Zainal Fazli bin Paharudin, Pengerusi Jawatankuasa Pembangunan Luar Bandar, Pembangunan Usahawan dan Koperasi Negeri Perak, merangkap ahli lembaga pengarah port. Juga turut bersama-sama Yang Dihormati Toh Muda Orang Kaya-Kaya Panglima Kinta Sri Amar Bangsa Diraja, Dato' Abdul Wahab bin Dato' Sri Azizul Hassan, Orang Besar Jajahan Kinta. Juga bersama-sama Yang Bahagia Dato' Muhammad Nur bin Muhammad Khalid ataupun Dato' Lat, kartunis Malaysia. Yang Bahagia Tuan Megat Amirul Zaini Jamalulai bin Megat Jamaluddin, Bendahari Negeri Perak, serta div-div kehormat yang lain. Saya merasa sungguh terharu di atas sokongan komuniti penggiat seni, pihak-pihak berkepentingan dan para media yang sudi hadir untuk tujuan yang lain dan tidak bukan, yakni untuk mengeratkan lagi tali silaturahim sesama kita. People of Remarkable Talents adalah sebuah agensi kreatif yang ditubuhkan Kerajaan Negeri Perak untuk menangani hal-hal berkaitan seni dan kreativiti. Ianya dilancarkan pada 26 November 2011, bermakna dalam tempoh 2 hari saja lagi genaplah usia port yang ke-10, insyaAllah. Mutakhir ini, port dilihat semakin mendapat perhatian daripada pelbagai pihak berkepentingan dalam konteks seni kreatif di dalam dan di luar negara. Saya mengucapkan selamat ulang tahun ke-10 kepada People of Remarkable Talents, yakni anda semua. Semoga port akan terus maju dan terus menyumbang kepada Kerajaan Negeri Perak Darul Rizwan dalam caranya yang tersendiri. Saya sekali lagi lah ingin mengucapkan terima kasih di atas sokongan tuan-tuan dan puan-puan sejak port ditubuhkan 10 tahun yang lalu, kerana inilah satu-satunya negeri, saya percaya kita adalah negeri pertama yang menubuhkan satu agensi khusus untuk membantu penggiat-penggiat seni dalam pelbagai genre. Jadi alhamdulillah tuan-tuan dan puan-puan. Dengan itu, saya juga ingin menyampaikan teks ucapan daripada Yang Amat Berhormat Menteri Besar. Tahniah dan syabas juga saya ucapkan kepada agensi kreatif Kerajaan Negeri Perak, People of Remarkable Talents, PORT, kerana terus committed dalam menjalankan program-program dan aktiviti-aktiviti seni kreatif serta terus gigih bertumbuh sebagai sebuah pusat kesenian yang signifikan dan semakin dihormati pada masa kini. Semenjak tahun 2011 sehingga kini, lebih kurang 600 buah program dalam bermacam skala telah berjaya dijalankan dengan pelibatan pelbagai pihak. Program-program seperti festival seni, simposium muzik, pameran, forum, persembahan pentas serta bengkel dan residensi seni yang dijalankan sedikit sebanyak telah menyumbang kepada usaha-usaha penjanaan modal insan. Selain itu, PORT juga berjaya melahirkan satu inisiatif penting iaitu Dana Kreatif Perak at PORT pada tahun 2019 dengan sokongan Pejabat Menteri Besar Negeri Perak. Sekian, dengan itu, dengan lafaz Bismillahirrahmanirrahim, saya dengan ini merasmikan ya, malam semarak seni sempena sambutan ulang tahun ke-10 People of Remarkable Talents. Sekian, terima kasih. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.